Tak ada pergi mana kan? Balik lah. Dah dapat barang ni, nak balik. Habis? Nak pergi mana? Bila bawa pergi makan ke? Ah, nak makan apa? Makan apa? Oh, lah fikir. Sekejap lah effort sikit. Dah bawa saya keluar kan? Dah, dah. Jom. Tak nak. Ni? Sedap? Tak nak juga. Hmm. Apa ni? Pasal mini. Buat apa? Belilah apa yang awak nak masak, awak nak makan. Betul-betul lah. Hmm, saya tahu satu tempat. Makan sini lah. Nak? Muis Pak Chicken. Ya, yeah, saya nak. Haa, jom. Korean cheese tu bang, satu set. Tak nak, nak lima lah. Hah? Lima? Lima. Haa, lima lah bang, boleh lah. Lima? Cukup ke? Cukup lah tu. Okey bang, siap. Ha. Lima set Korean cheese. Terima kasih. Eh, ni apa? Oh, nak ayam? Hmm, tak nak, makan lah. Thank you. Eh, tapi saya punya. Eh, baik tak mengeluh depan SP. Minum lah.